Ke Jalan Senak. Mantap. Padang Limau.
Tadir, ahí. Balik sana. Atua! Atua! Mantap, mantap. Bawa api ke jalan senak. Mantap. Padang limau. Melawan sana, melawan, melawan, melawan. Thank you.
Mantap, Pak. Iya, mantap. Mantap gini, mantap. Kejaran satu lagi sana. Waduh. Susul ya. Susul ya. Oi, jelek babi tua. Babi jelek gua. Banyak babi tu. Vasera! Mantap! Vai o nalaza muy! Para calendre! Mantap sana! Asal buat banyak tu. Ngeri pernah limau ngeri. Mantap. Pasai, Pak. Yang pertama tadi, Pak.
Lapis ke jalan kelia, kena. Ke jalan ke bawah tu. Kejaran satu lagi sana. Waduh. Geser pecukin di sana. Mudah-mudahan dapat lo yang bersusu. Banyak. Mantap. Mantap. Kamera pemburu. Nak dia masih ada tak? Di YouTube. YouTube.
Mintena, Mintena. Mana? Mintena tu dia. Oh, itu dah mesti ya. Iya. Gadang. Eh, karo, karo. Ko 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 ko. Eh, dia emang kokoh dia. Balik je nya. Timbol nama nya. Kalau kokoh balik je kau. Tari, tari. Tari, tari, tari. Panjang kira dah lu eh. Pincel kira lu. Awak uga mau mati yang cuma tembak. Dalam dia tari. Kau rasa ramen dengan dia? Wapin, mantap rali mopin. Mantap. Eh. Bukan dingin. Iya dingin.